Okay, jom kita buat. Besarkan sikit rumah ni. Sambil-sambil kan. Okay, macam mana nak buat lah. Kita kasi setting sikit belah depan ni lah kot. Nanti belah depan ni macam ada, ada para gitu. Tinggi sangat. Sini ke lah. Sekejap. Rumah aku tinggi tu. So macam mana nak buat? Tak ada idea pula. Aduh. Kejap, sabar. Kita buang dulu kayu ni. Alright, nice. So sini tempat lepak kan. Ini tempat lepak. Apa, kena besarkan sikit tempat lepak ni lah. Guna apa tu, apa ke nama benda lah tu, cangkui. Okay, cangkui. Eh, alamak, apa barang berat sangat ni. Okay, batu-batu. Alright. Hop. Nanti-nanti sini. Okay, kita ratakan sikit lah tanah ni. Haa, kan. Okay. Oh, jap. Ada kawan mai. Lima. Yes. If you carry too much luggage, you will become encumbered, slowing you down, prevent you from regaining your stamina. Oh, tu lah. Tadi macam berat tadi. Sebab dah lebih 300 kan. Okay, thank you for reminding. Okay, sana ni nombor 4. Kita buang sikit, buang blue torch ni. Okay, itu kita bagi. Air terbakar, air terbakar, terbakar. Okay, kita nikan sikit. Okay, nice, nice, nice. Alright. Haa, kan, macam tu lah. Okay lah. Okay, rata sikit kat sini. Yang depan ni macam tak boleh buat apa kan. Ke boleh try? Boleh je. Tapi dia, dia macam ternaik sikit lah. Nah, tak apalah. Okay, aku tahu. Kita buat macam ni dulu. Kita buat sebelah ni macam apa tu, tempat para. Apa panggil tu? Macam macam tempat. Okay, okay, aku tahu dah. Okay, okay. Sa-a. Okay, kita buat macam ni. Sekejap, nanti. Lepas tu kita pakai apa ke nama tu, yang ni. Boleh ke? Alright. Oh, api padam. Bombat. Okay, kita tambah wood dulu. Oi, hujan patutlah. Ha, ngam-ngam sui. Okey, okey, sabar-sabar. Okay, nak buatlah ni. Apa yang aku nak buat ni? Aku nak buat apa nama tu? Macam bumbung lah, bumbung. Okey, sat, tak apa. Ejah dulu. Okey, ni dah sini. 1 2 3. Okey. Tak lah. Susah sangat ke? Okay kot. Okay kot.
Eh, lama sengit. Okay, tu lagi. Ya, tak sampai. Kita nak kena pakai tangga ni. Nak buat tinggi sikit lah. Macam ni okay kot. Haa, okay tu. Baik, lepas tu kita pasang ni. Satu, dua, tiga. Eh, silap. Satu, dua, tiga, empat. Belah ni pula. Satu, dua, tiga, empat. Okay. Okay, sebabnya aku nak buat bumbung. Bumbung yang ni sikit lah, landai. Tak nak curam sangat. Okay, lepas tu kita nak tutup dia. Kejap. Satu, dua. Lah, ni lah kot. Sampai tak? Oh, sampai. Okay, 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 nice. Ramak, apa tak cukup? Kayu. Okay, ni ni buat kita gunakan emergency. Ha, kan, kayu emergency, yes. Okay, collect. Dapat 50. Added wood 50, nice. Tu guna dia. Tentang hujan ni nak cari sejuk. Okay, so kita tutup guna. Haa tu, api dah naik dah. So, bila kita dah berjaya tutup, api naik lah. Mantap. Okay, kita buat tempat duduk. Furniture. Macam mana? Kita duduk sini kot. Sini lah. Boleh? Oh, itu bakar. Kena. Ay, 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 ay. Ay, alright. Nice. So, ni dekat. Kena buat macam pahadang sikit kan. Buat pahadang sikit pun macam okey juga kan. Macam ada cover sikit kan. Eh. Haa kan. Haa, nice. Okay, okay. Lepas tu sekejap kita buat torch. Dalam ni gelap tak nampak. So kita buat touch dekat belah sini. Okay, nice. Ah, okay aku tahu. So kita tutup macam tu. Okay, yang ni kita tutup macam ni. So dia masuk kat depan. Okay, betul yang ni bolehlah kita buat tempat duduk. Yes, mantap. Okay lah. Oh jap, ini kacau tangga. Okay lah. Sebab ada cicit tak ini. Tak payah. Ya, yeah. Okay tu. Nice. Mantap. Okay tadi apa, beehive. Beehive. Ni
Okay, so beehive ni kita buat kat mana? Sini okey kot. Kan? Sekejap. Kita bagi dia tinggi-tinggi sikit. Okay, ni ke? Okay ke ni? So, boleh kot? Okay lah. Alright. Nice. Mantap. Okay, next kita buat. Boleh tak letak atas? Alamak. Kena guna tangga. Tangga, I need your help. Come on. Okay, kita tak bersemin dulu sementara. Di atas. Okay, lepas tu beehive. Okay, nice. Alright, it's good. Tiga. Okay. Check bees. Bees need more open space. Oh, okay. So, tak boleh letak kat belah dalam lah. So, letak belah luar lah. Letak belah mana? Letak belah sini lah kalau betul. Tak belah sini. Haa, belah luar. Sekejap Ya, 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 ya. Okay. Just sikit. Alright. Ada bakar. Okay, that's good. Sekejap tangga. I need you help. Okay. Kita first crafting. Kita sampai bye. Belah sini ya. Tangga. Tinggi sikit. Okay, nice. So, pintu depan dia macam okay, check. But check bees. The bees are sleeping. Okay. Okay, that's good. So, dia nak open space. Kita letak api satu lagi kat belah sini. Okay. So, sambil-sambil tu kita masak. Oh lah, sambil-sambil masak tadi tak apa juga kan. Hammer kita pun dah nak rosak dah. Okay lah, boleh lah kita masuk rumah. Upgrade apa yang patut? Upgrade pula. Repair. Okay. Ada benda-benda kita boleh upgrade. Wih, boleh upgrade crossbow. Nice. Oh, nak upgrade lah. Oh, cumanya kita tak ada pun lagi. Apa nama tu? Anak panah kan? Nak kena buat anak panah macam mana lah. Okay, kita boleh buat fire. Oh, nak kena ada feathers. Nak kena ada bulu ni. Macam mana nak dapat benda ni? Flint arrow. Nak kena ada feathers juga. Okay. Oh, ni. Stack breaker. Ni nampak tak ni? A weapon worthy of the gods. If you get hit with this, you'll know it. Two-handed. Wait, no. Dia trofi nak kena ada 5.
Sebab kita ada banyak dah kan benda ni. Syah sikit. Sebab kita ada. Oh ada 6. Ngam-ngam. Boleh kalau nak buat. Okay, so kita jap eh. Okay, aku nak masak je. Kita masak dulu sikit. Apa-apa yang patut. Sementara malam ni tak lagi mana. Kita masak. Aloh. Angui. Okay, hujan mula berhenti. Bolehkah kita masak sambil duduk? Oh, boleh. Kan kalau kita duduk ni kita dapat apa, rested kan? Dapat ke? Tak dapat. Tak tahulah. Ni yang rested ni, kalau rested ni maksud dia hari tu aku check. Kalau rested ni so segala apa yang kita buat, dia punya experience dia naik 2 kali ganda. Oh, mantap kan? Kita apa jump, apa lompat, lari, lawan, so semua skill tu laju lah naik. Alhamdulillah. Okay, sebab aku letak kerusi ni jauh sangat ni. Sekejap, eh. Kita letak depan sikit lah. Kat sini ke kan? Sebab dia kena macam ni. Contoh kan, macam ni. Cuba tengok dekat yang belah atas. Okay, kita dapat resting, shelter, rested dengan fire. Macam tu. Kat sini boleh ya? Tak boleh ya? Oh, dia kena kat si. Eh, kat mana? Tak ada dah. Ni convert 5. Mana tadi? Hilang. Tak apa, kita cari. Tu sini kot. Sekejap eh. Kita cari. Okay. Comfort 4. Okay, sini. Ay. Okay, so kalau gitu, sekejap eh. Kita buat satu lagi kayu duduk macam ni lah. Ha, kan? Okay. Tengok jadi tak? Comfort 1. Well. 5. Nice. Okay, okay. Jadi. Alright. So kita tunggu lah. Kita tunggu lama sikit. So kita dapat apa, experience tinggi bila dia well rested. And then sambil-sambil tu duduk, boleh sambil masak. Tak adalah buang masa sangat. And see, comfort 5, rested jadi 12 minit. So ya, 12, selama 12 minit tu kita punya skill boleh naik banyak. Sambil-sambil tu kita makan dulu apa yang ada. Okay, kita nak check. So tadi kita dah round belah sini kan? Kita nak round belah mana? Sini. Kita nak kumpul apa tadi? Tadi belah sini dah tak ada apa dah tadi. Mungkin kita boleh round atas ni sikit. Jauh dah pula nak jalan kan. Okay. Dah nak siang lah. Hari ke-7. Mantap. Okay, ada satu lagi mission yang kita nak kena buat. Kita nak pasang tanning rack. Tanning rack eh. Sekejap. Check dulu. Okay, kita ada masakan. Okay, lagi 4.
Nak habiskan dulu, nak masak dulu siang-siang. Nak masak dulu siang-siang. Nanti kita simpan dalam peti elok-elok. Okey, tak apalah. Right, okay. Okay, last. Check the map. Okay, map clear. Torch ada. Okay, lagi dua. Ni apa benda? Okay, tak apa. Okay, last. Bone. Bone ni penting kan ni? Kan? Okay, ni nanti kita simpan. Oh, okay, betul juga. Halang-halang tu kita nak, aku nak buat kotak baru lah. Ha, ni peti-peti baru. Peti baru, senang sikit nak simpan barang. Okay, letak sini, okay kot. Sekejap eh. Sini. Alright. Khas tu kat, kat luar. Okay, nice. 3. Alright, settle. So, kita boleh simpan. Tempat ni, coal simpan, tak pakai. Kayu ni apa, core wood boleh simpan sini, tak apa. Ni maintain. Ni honey. Okay. Kayu tak sini. Pine cone tak pakai. Tak sini. Bones tak sini. Kan. Alright, nice. Cantik. Ui. Oh, mantap lah. Oh, ni boleh lah ni kalau aku nak tambah sikit depan ni kan. Bagi nampak macam rumah ni, bagi apa bumbung tu ke depan sikit. Nice, nice, nice. Alright, mantap. Okay guys, so cukup dulu untuk kali ni video. InsyaAllah kita akan jumpa lagi dalam next video yang akan datang. Kita akan sambung pergi main ke, orang kata apa, kita akan travel lagi di Black Forest kan. Black Forest ni banyak lagi kita nak venture dalam kan. Sambil-sambil itu kita pelan-pelan kayu, tambah sikit-sikit-sikit bagi mantap. Kita punya armor pun dah naik jadi 6 kan. Tinggal lagi mungkin dalam 2 ataupun 3 kali tiga kali upgrade lagi, kita dapat tanning rack nanti. And then kita pergi lawan boss. Alright guys, so terima kasih banyak. Terima kasih kerana menonton bersama-sama dengan saya. InsyaAllah nanti kita akan jumpa lagi dalam next video. Ingat, jangan lupa kalau ada masa, ada timing cantik, boleh kalau nak join. Jangan lupa serantau my server eh. Okay, mantap. Alright guys, terima kasih banyak. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.